لا حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. شو نمر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج. Situ. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعراج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو مفاتيحه. Situ. Betul. Au ma. Ini silap ayat ni. Situ apa? Sini tak ada sini. Tak bunyi. Tahu tidak? Tak sini. Au ma malaktum mafatihahu. Cak silap ni. Au buyuti akhwalikum au buyuti khalatikum au ma malaktum mafatihahu au sadiqikum laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an au ashtata fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min 'indillahi mubarakatan thayyibah kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Artinya tidak ada salahnya, laisa 'alal a'ma haraj, tidak menjadi haraj itu salah. Bagi orang yang buta dan tidak ada salahnya bagi orang yang tempang dan tidak ada salahnya bagi orang sakit jika masing-masing tidak menjalankan satu perintah disebabkan keuzuran. Mendaki ia berlaku demikian. Dan juga tidak ada salahnya bagi kamu termasuk orang-orang yang tersebut turut sama makan di rumah kamu sendiri atau di rumah bapa kamu atau di rumah ibu kamu atau di rumah saudara kamu yang lelaki atau di rumah saudara kamu yang perempuan atau di rumah bapa saudara kamu sebelah bapa atau di rumah emak saudara kamu sebelah bapa
atau di rumah bapa saudara kamu sebelah ibu, atau rumah emak saudara kamu di sebelah ibu, atau di rumah yang kamu kuasai kuncinya, atau di rumah sahabat kamu. Kemudian tidak juga menjadi salah bagi kamu makan bersama-sama atau berasing. Maka apabila kamu masuk di mana-mana rumah, hendaklah kamu memberi salam kepada siapa yang memberi salam kepada kamu dengan memohon kepada Allah Ta'ala cara hidup yang berkat lagi baik. Demikian Allah Ta'ala menerangkan ayat-ayat yang menjelaskan hukum-hukumnya supaya kamu memahaminya. Tafsirnya diriwayatkan bahawa sebelum turunnya ayat ini, ramai orang merasa jijik makan bersama orang-orang yang cacat. Dia makan orang cacat, dia rasa apa? Tak selesa, tak sedap. Atau orang yang buta, yang pincang, atau yang sakit, sebab dia merasakan dia sempurna, orang lain tak sempurna, dia merasakan dia baik. Itu semua unsur-unsur nafsu. Maka Allah SWT berfirman bahawa tidak ada halangan jika kamu makan bersama orang-orang yang tersebut dalam ayat ini. Dan Qatadah berkata, beberapa suku Arab pada zaman jahiliyah yang menganggap bahawa makan bersendirian adalah perkara aib, sehingga jika tiada seorang yang dapat diajak makan bersama, maka ia harus bersabar sehingga bertemu orang yang dapat makan bersama. Ini cara dulu. Lagi tak ada orang dia tak makan. Maka turunlah ayat ini. Tidak ada halangan bagi kamu makan bersama mereka atau makan bersendirian. Makanlah, itu tak ada jadi halangan apa pun. Kemudian diriwayatkan oleh Imam Ahmad bahawa seorang laki-laki datang kepada Rasulullah SAW. Dia berkata, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami makan tetapi tidak pernah merasa kenyang. Sumbat-sumbat tak kenyang." Pelik. Makan-makan tak kenyang. Lalu Rasulullah SAW bersabda, "La'allakum ta'kuluna mutafarriqin, ijtami'u ala ta'amikum wazkuru ismallahi yubarak lakum fih." Mungkin kerana kamu makan sendiri, kamu makan sendirian berhad, tidak ajak orang lain. Maka berkumpullah makan. Nabi kata, "La'allakum ta'kuluna mutafarriqin." Kamu makan berselera, mana sana sini, makan tak sekali. Kalau begitu, ijtami'u, berkumpullah sekalian kamu ala ta'amikum, di atas makanan kamu sama-sama. Maka berkumpullah makan bersama-sama sambil menyebut nama Allah Ta'ala. Pasti Allah memberkati makanan itu. Cukup terasa ni kalau suri rumah tangga, kan? Kalau anak dia 6 orang, 7 orang, dia makan, orang panggil apa? Goncit-goncit. Kan? Pasal orang ambil, seorang ambil seorang seekor ikan. 7 ekor ambil terus. Kalau dia makan sekali arung, dia letak apa? 3-4 ekor dah cukup lah. Kan? Ini seorang terik seekor. Lepas tu makan tak habis pula. Kan? Makan sekerat, dia makan kepala macam kucing. Atau lain dibuang. Lepas tu bila makan jemaah dia apa? Dia ada berkat dia.
Kemudian Allah SWT berfirman, hendaklah kamu memberi salam apabila memasuki rumah di antara rumah-rumah ini. Salammu kepada keluargamu, memberi salam kepada penghuni rumah yang kamu masuki berarti memberi salam kepada dirimu sendiri. Wan Qatadah berkata, jika engkau memasuki rumahmu, berilah salam kepada keluargamu. Dan jika kamu memasuki rumah yang tiada penghuni, ucapkanlah assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Dia masuk dalam rumah tu seorang tak ada, kan? Terjawab macam tu. Nabi salam, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Nabi salam macam biasa seorang, assalamualaikum, waalaikumsalam. Dia, oh nama, jangan pula ada kau. Ada penunggu berarti. Dan malaikatlah yang akan membalas salam. Ya, sebab tu kalau kita beri salam, orang senyap, orang tak jawab. Sama ada memang dia tak dengar atau memang dia buat-buat pekak. Kan? Bapak tak dengar, dia tak jawab. Maka akan menjawab salam kamu oleh malaikat. Malaikat jawab lagi special, kan? Tapi yang tuan jawab lah, kan kita tahu sudah malaikat jawab salam. Wah, ni macam bunyi. Ya, bila kita beri salam, orang tak jawab, malaikat jawab salam. Itu lagi baik. Sebab tu suruh beri salam. Dia jumpa morning. Morning atuk ke morning. Kalau tak ke morning. Salam lah bagi. Assalam tu nama Allah Ta'ala. Allah jahil bebal tau. Kan? Ni kau masalah bangang. Qala Allah Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulih. Wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu. Innal ladhina yasta'zinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulih. Fa iza sta'zanuka li ba'di sya'nihim fa'zan liman syi'ta minhum wastaghfir lahumullah innallaha ghafurur rahim. Dan sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benarnya beriman, orang-orang yang benar-benar beriman, innamal mu'minuna alladzina amanu. Orang yang benar beriman ialah apa? Mereka yang beriman kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya. Dan apabila mereka turut bersama-sama dengan Rasul dalam sesuatu perkara yang memerlukan perhimpunan ramai, tidaklah mereka meninggalkan majlis perhimpunan itu sebelum mereka meminta izin kepadanya, kepada Rasul. Itu adab. Ya. Ini berambung kau ikut suka dia. Itu tak ada adab. Semua kalau dalam kita apa? Jalan sufi, jalan arif billah, murid dengan mursyid, mana nak pergi pun dia kena report. Hak ni nak pergi, ini tak tahu mana lagi, sana dah pergi. Misalnya, sampai sana dah. Ya, sebab dia penting kepada apa? Ya, kawalan rohani. Ya, itu penting. Ini pergi sana sini pun dia tak tahu. Kalau dia pergi sana ni, ya, itu kurang adab mungkin. Kurang adab. Ya, bapa rohani lebih besar di bapa jasad. Bapa jasad dia jaga makan kita, ya. Rohani ni memantau luaran dalaman. Tidaklah mereka meninggalkan majlis perhimpunan itu sebelum mereka meminta izin kepadanya. Sesungguhnya orang-orang yang minta izin kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya. Maka apabila minta izin kepadamu untuk pergi berjalan satu urusan mereka, maka izinkanlah bagi siapa yang engkau kendaki di antara mereka, dan mintalah ampun kepada Allah Ta'ala untuk mereka. Itu tujuannya. Jadi kalau kita begitu dapat juga apa? Kita report kita punya guru, kawan-kawan dia doa gitu, kan? Dia pergi melesap, dia tak tahu dia bawa program, tak ada report. Itu adab sebenarnya. Itu menandakan apa sebenarnya? Rangkaian antara murid dengan mursyid atau dengan guru dia itu adalah rapat. Rapat tu mudah mendapat apa? Madat punya. Ini madat lain dia tinggi. Itu madat lain, madat berasap. Sesungguhnya Allah SWT Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani.
tafsir dalam ayat ini, Allah SWT mengajarkan hamba-hambanya mukmin yang sentiasa bersama dengan Rasulullah SAW, hendaklah mereka meminta izin kepada Rasulullah SAW jika mereka hendak meninggalkannya, sebagaimana mereka harus melakukannya apabila mereka datang kepadanya. Yang nak datang beritahu, ya, nak balik macam ibu anak dengan ibu bapa. Apabila mereka bersama Rasulullah SAW, terlebih-lebih lagi ni, di dalam satu pertemuan seperti solat jamaah, ya, semasa bermesyuarat dan sebagainya. Maka dalam keadaan yang demikian, itu hendaklah mereka tidak meninggalkan baginda sebelum minta izin. Ya, ada sekali, jadi orang dah tak ada ni, dia balik. Atau tak ada adab. Dan Rasulullah SAW diperintah oleh Allah Ta'ala agar memberi keizinan kepada orang yang akan meninggalkannya sambil memohon ampun baginya. Dan diriwayatkan oleh Imam Abu Daud As-Sijistani daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, izantaha ahadukum, kan antaha tu, izantaha ahadukum ilal majlis fal yusallim fa iza arada an yakuma fal yusallim falaisatil ula bil ahaq minal akhirah. Jika seorang di antara kalian mendatangi satu majlis, hendaklah ia memberi salam. Dan apabila hendak meninggalkannya, hendaklah dia memberi salam. Masuk, beri salam, nak bangun balik duduk, beri salam. Dan tidaklah salam yang pertama itu lebih benar daripada yang kedua. Maksud salam pertama lebih utama lah. Qala Allah Ta'ala, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallalu minkum liwaza. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrih an yusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Janganlah kamu jadikan seruan atau panggilan Rasulullah SAW itu di antara kamu seperti seruan atau panggilan sesama kamu. Ya, panggilan Rasul terlebih besar, wajib dijawab. Bahkan dalam semayang jawab pun tak batal. Ya, walaupun menggunakan lafaz khitab. Ya. Kalau lafaz khitab, dia guna lafaz qablil khitab. Kita kalau gaib, ya, kalau khitab tak ni, Rasul tak apa. Allah dan Rasul tahu, tak batal. Orang dia bersin. Dia bersin, asyum dia kata alhamdulillah. Kita pun jawab yarhamkallah, batal semayang. Sebab kita guna qablil khitab. Qab ni cara cakap berdepan, teman khitab. Dia kena jawab yarhamhu. Kalau Rasul tak apa. Ya, bagaimana assalamu alayka. Kata alaihi, alaika, atas engkau. Seolah berdepan dengan Rasulullah SAW. Ada tadi. Rasul tahu. Pada tengah salah, tengah semayang, beri salam, dia jawab. Dia kena jawab, tak batal semayang. Kalau kita beri salam, dia jawab. Waalaikumsalam. Kena apa? Dia kuatkan suara bacaan dengan niat zikir. Ya, supaya orang tahu di tengah semayang lah. Tapi jangan niat memberitahu saja, tak niat zikir, batal dalam fiqh. Maka jangan samakan panggilan Rasul dengan panggilan orang lain, tak boleh. Rasul tinggi martabatnya di sisi Allah Ta'ala. Ya. Sesungguhnya telah mengetahui orang-orang yang di antara kamu yang menarik diri keluar dari majlis Rasulullah SAW secara berselindung dan bersembunyi. Ya. Tengoknya belakang undur ni tengok tak ada. Kan? Oleh itu hendaklah mereka itu menyingkir. Mereka itu apa? Maka hendaklah mereka yang mengingkari perintahnya beringat serta berjaga-jaga. Jangan mereka ditimpa balak bencana. Ya.
Jangan rasa sampai terasa hati Rasul buat. Dalam keadaan tarikat Sufiyah gitu. Kita murid dengan mursyid, jangan sampai dia punya apa mursyid dia terasa hati, hijab. Ya, penting tuan. Bagi kita dengan guru kita jaga dulu. Ya. Adab-adab semua kena jaga. Tuan. Kalau tunggu kita masa mengaji tu dan budak lain guru lain lah. Duduk depan guru menikut tu kan. Tak kepala budak senyap. Ini banggu yo ya. Banyak guru tu kawan kau. Ya. Itu silap. Bila silap ilmu kurang berkat. Itu kesalahan. Ya. Di layanan guru dua ada dua. Satu dia layan kita cara kawan. Kita nak guru layan kita cara murid, bukan kawan. Kalau murid maknanya dia akan ada pandangan lain. Kalau kawan ni bukan nak jadi kawan, aku jadi kau kawan. Ya, kawan biasa. Okay. Kita pun seronok. Aku dengan Syekh dia buat macam biasa. Kau tak tahu Syekh letak kau kawan ni. Kalau Syekh letak kau murid lain, dia kena jaga adab. Ya. Kalau tak jaga, jangan sampai Syekh pandang dia nama kawannya. Kawan tak apa. Dia layan kau je kawan ni lah. Okey, kita pun seronok. Gua dah. Baik. Ya. Dengan panggilan yang biasa digunakan memanggil orang lain atau dengan menyebut nama. Subhanahu wa ta'ala dalam Quran semua dipanggil apa? Gelaran-gelaran besar kepada Rasulullah SAW. Ya. Apabila memanggil jangan menyebut wahai Muhammad ataupun hajar ini. Ataupun wahai putera Abdullah. Ya. Tetapi hendaklah memanggil dengan nama ya Rasulullah, ya Rasulullah atau ya Nabi Allah, atau gelaran pangkat yang ada pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang orang-orang munafik yang tidak sabar mendengar khutbah Jumaat sehingga selesai, lalu keluar mereka meninggalkan saf dengan berlindung. Ya, Nabi tengok khutbah dengan belakang itu hilang. Ada buat munafik tu kan. Dengan melindung pada sahabat-sahabat, tunduk tengok dalam saf. Padahal orang-orang yang hendak meninggalkan jamaah di dalam masjid hendaklah meminta izin terlebih dahulu daripada Rasulullah SAW dengan mengangkat tangan semasa baginda sedang berkhutbah. Ya. Budak-budak sekolah pun kalau nak buang yang kecil jumpa tunggu tak? Excuse minta cikgu tu pun minta izin kan. Kalau di sini tak minta izin, kau dengan budak sekolah lagi pandai benda. Ni otak budak-budak panggil, lebih teruk panggil. Kan? Pro cabut. Tak ada adab. Padahal orang yang hendak meninggalkan jemaah di dalam masjid hendaklah minta izin terlebih dahulu daripada Rasulullah SAW dengan mengangkat tangan ke sekuang-kuangnya. Sebab apa Nabi tengah khutbah? Kerana bercakap semasa mendengar khutbah dapat membatalkan solat Jumaat seseorang. Batal apa ni? Batal pahala dia. Ya. Fakat lagauta. Ya. Man lagauta fala Jum'atalah. Siapa yang lara dia tak ada Jumaat. Tak ada Jumaat apa makna tak ada? Makna bukan tak sah. Tak ada makna luput fadilat dia. Ya. Dan diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah bersabda, "Masali wa masalukum kamasali rajulin istawqadan nar falamma adaa'at ma haulaha ja'ala al-farash wa hadhihi ad-dawab allati yaqa'na fin nar yaqa'na fiha wa ja'ala yahjuhunna wa yaghlibnahu wa yaqtahimna fiha fazalika masali wa masalukum ana hafizun bi hujazikum anin nar halumma anin nar fataglibuni wa tatakahhamun fiha. Bandingan ya masali, perbandingan perempuan aku, Nabi kata.
dan perumpamaan kamu. Nah, misal aku dengan mu ni, makna itu. Ada seperti seorang yang menyalakan api. Kemudian sesudah api itu menyala dan menyinari sekelilingnya, maka datanglah rama-rama dan kelakatu mengiringi api, dan setiap dihalau dari api binatang-binatang itu bahkan semakin menceburkan diri ke dalamnya. Kelakatu kan, yang patah terjun habis mati. Demikianlah aku memegang ikatan pinggangmu, menghalau kamu daripada api neraka. Itulah hebatnya Rasulullah SAW. Namun kamu memaksa menceburkan diri kamu ke dalam. Mu sendiri nak jahanam ke diri kamu, maknanya kata Rasulullah SAW. Mana sikap Rasul kepada umat, begitulah, sangat sayang kepada umatnya, ya. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard qad ya'lamu ma antum alaihi wa yawma yurjun wa yawma yurja'una ilaihi fayunabbi'uhum bima amilu wallahu bikulli syai'in alim. Ketahuilah sesungguhnya Allah Ta'ala jugalah yang menguasai segala ada yang langit di bumi. Ini ayat cukup banyak diulang Quran supaya apa manusia sedar. Sebab manusia banyak lalai, dia tak perasan Tuhan yang mentadbir, ia sangat hebat pentadbiran yang maha dahsyat. Sesungguhnya ia mengetahui keadaan yang kamu berada padanya, wahai umat manusia. Di mana saja kita berada dalam ilmu Allah Ta'ala. Bahkan belum ada Tuhan dah tahulah. Dan pada hari umat manusia itu kembali kepadanya, maka ia akan menerangkan kepada mereka segala yang mereka kerjakan. Kerana sesungguhnya Allah SWT maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Sebab itu supaya besok di akhirat kita tidak menyesal, ya, dengan tindakan kita apabila kita sedar bahawa kita dilihat pandang oleh Allah Ta'ala. Kemudian Allah SWT berfirman bahawa dia pemilik langit dan bumi, dalam ayat di atas. Dan semuanya isi, semua milik dia. Mengetahui perkara yang gaib, janganlah nak sembunyi dengan Tuhan. Dengan orang boleh sembunyi kan. Tengok tak ada, ni akalkan orang. Dengan Tuhan tak lulus benda tu, ya, tak jadi. Dan yang nyata mengetahui pula apa yang dilakukan oleh hamba-Nya secara sembunyi atau terang. Buatlah terang ke sembunyi, semua dalam ilmu Ta'ala. Dan mengetahui saat mereka kembali kepadanya dan pada hari kiamat, semua dalam ilmu dia. Lalu mereka diberitahu apa yang telah mereka kerjakan di dunia, supaya sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Kahfi. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya wailatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Kita amal juga tetap akan dibentangkan. Wa wudi'al kitab, dibentangkan. Maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu. Fataral mujrimin, melihat orang mujrimin, orang-orang yang degil, yang jahat, buat dosa, maksiat. Merasa takut, gerun, musyfikin, akan apa yang tersurat dalamnya. Mimma fihi, apa dalam kitab tu dah takut. Sebab apa? Semua dia tahu dah. Terutama dia sini engkarkan hari Ba'as, tiba-tiba hari itu ada, ni habis dah. Situ dia ada, jam dah jam. Dia punya takut. Bila dibaca bentang kitab, lagi mereka kecut. Mana mereka penuh dalam keazaban, ya. Dan mereka akan berkata, aduhai celaka, ya. Ya wailatana, alangkah ruginya, celakanya kami, dia kata. Mengapa kitab ini demikian keadaannya? Tak ada satu pun tertinggal, kan? Ada dunia macam-macam dia boleh tipu orang, ya, penyamun-penyangak dia di atas macam dia dibuat salah, dia dibakar fail lah, macam-macam. Suruh sana lah, suruh sini, macam-macam boleh cerita. Sana tak ada satu fail pun terbakar sana. Semua dinyatakan dengan terang satu persatu, sampai orang kafir terperanjat. Ni apa jenis benda ni kan, detail. Aduhai celakanya kami, dia kata. Memang celaka dia jawab. Sebab dia tak beriman. Mengapa kitab ini demikian keadaannya? Sebab apa dia takut? Memang kenalah jawab dia. Ia tidak meninggalkan yang kecil atau yang besar. Semua tersenarai dengan lengkap rapi. Melainkan semuanya dihitung
dan mereka dapati segala yang mereka kerjakan sedia tertulis dalamnya, sikit pun tak tertinggal. Dan ingatlah Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada sesiapa pun. Ya. Jadi mana kalau buat amal soleh sekarang, sebab tu tindakan kita sekarang biarlah tindakan yang membahagiakan kita di sana. Jangan tindakan yang membawa pada kita di sana. Ya. Sebab apa nak buat kena ingat akhirat. Kemudian berakhirlah tafsir surah An-Nur yang menyusul pula surah Al-Furqan. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala syafa'ah situ. Syafa'ah disunatkan kepada para pemimpin selama syafaat tersebut tidak terletak pada hukum had. Apa syafaat? Mana bantuan, bantu tolong, tuan syafaat itu. Sebab Nabi menolong di akhirat itu dipanggil pemberi syafaat, memberi syafaat. Tetap pada hukum had. Hukum had jangan orang dah kena had patut kena kerat, patut kena bunuh, ada beri syafaat tapi tak ada. Jangan, itu tak boleh. Ya. Rasulullah SAW sini kata kalau kan Fatimah binti Muhammad syarikat la kata tu itu. Sekiranya Fatimah binti Muhammad mencuri aku kerat tangan di sini. Atau syafaat pada sesuatu yang tidak boleh ditinggalkan. Ya. Ini jurung paun lepas, anak bidil lekat. Burung lang lepas, ya. Serangga-serangga kecil lekat. Itu hukum apa dia panggil? Sarang laba-laba dia panggil. Sarang laba-laba kan nyamuk lekat, dan kalau kena burung lang kau dengan laba-laba terangkat kali. Itu dia panggil apa? Hukum hakam yang rapuh, yang meleset, yang tidak ada nilai. Apabila hukum tu dicipta oleh otak manusia sendiri, ya. Seperti syafaat kepada anak kecil, orang gila, barang wakaf, atau yang sama dengan lain meninggalkan sebagian kewajipan hak-hak orang lain dalam wilayah kekuasaannya. Ya, semua itu adalah syafaat yang diharamkan. Tak boleh kita nak apa? Nak tahu, nak pusing pada benda yang tertentu. Haram ke atas pemberi syafaat, haram ke atas yang disyafaat untuk menerima, ya, dan haram ke atas selain keduanya untuk mengusahakan syafaat tersebut. Apabila mengetahui, dah tahu tu harta anak yatim, pergi makan buat apa? Kan? Saya beri kelulusan apa hak orang? Tak boleh. Tidak dalil tentang apa yang telah saya sebutkan cukup, kata Tuan Pengarang, kata Imam Nawawi. Dalam Quran jelas, dan sunnah penjelas perkataan para ulama pun menjelaskan. Ya Allah. Kemudian Allah SWT berfirman, maksudnya surat Nisa ni, siapa yang memberikan syafaat, wa man yashfa', siapa yang beri syafaat, ya, yang baik, nasib ia akan memperolehi bahagia, ya, pahala daripada itu. Siapa yang memberikan syafaat yang buruk, nasib ia akan memikul bahagian dosa daripada Allah SWT yang kuasa ke atas segala sesuatu. Mana apa yang ditolong, dibantu pada baik, dapatlah baik. Dibantu tak baik, benda tak baiklah dia pikul di akhirat, ya. Ini menggalakkan kita supaya apa? Menolong, bantu kerja-kerja kebaikan. Ta'awun 'alal birri wat taqwa, wala ta'awun 'alal ismi wal udwan. Kemudian perkataan al-muqit artinya apa? Yang maha kuasa ke atas segala sesuatu dan yang maha menentukan. Ini adalah pendapat para pakar bahasa dan diriwayatkan daripada Ibnu Abbas. Diriwayatkan daripada Ibnu Abbas, satu serta para ahli tafsir, mana para mufassirin dan pakar tafsir lain mengatakan al-muqit artinya yang maha menjaga. Dan pendapat lain mengatakan bahawasanya al-muqit artinya zat yang memberi segala rezeki pada makhluk. Al-Qalbi pula mengatakan al-muqit dengan makna apa? Arti adalah zat
yang memberikan balasan berupa kebaikan dan keburukan. Ya, banyak pendapat. Maka semua tu boleh pakai betul. Dan pendapat lain mengatakan al-mukit artinya yang menyaksikan. Itulah kembali kepada makna menjaga. Sedangkan al-kif ia adalah bahagian ataupun jatah ataupun syafaat yang disebut di dalam ayat tersebut oleh kebanyakan ulama dipaham sebagai syafaat yang sudah dikenali di kalangan masyarakat. Yang ini syafaat mereka satu sama lain, tolong bantu dia. Dan pendapat lain mengatakan bahawa saya dimasukkan dengan syafaat itu yang baik. Syafaat yang baik adalah imannya memberikan syafaat kepadanya dengan menerangkan orang-orang kafir. Itu dia. Ya, maknanya adalah iman di sini itu memberikan syafaat kepadanya. Dengan apa? Memerangi orang-orang kafir, wallahu a'lam. Dengan iman itulah mereka boleh buat kerja perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sehingga jihad memerang kufar pun dia boleh lakukan. Semua kurnia daripada Allah Taala. Kemudian kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim daripada Nabi Musa al-Asy'ari, dia berkata bahawa Rasulullah SAW apabila ia ada seorang yang datang untuk memohon suatu keperluan, baginda menghadap kepada orang-orang yang duduk di sekitar baginda dengan bersabda. Rasulullah bersabda, "Ishfa'u tu'jaru wa yaqdillahu ala lisanin ya nabi ma ahab." Barang berilah syafaat, mana bantuan pertolongan, secaya kamu mendapat pahala. Allah SWT memutuskan dengan melalui lidah Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam apa yang dia kehendaki. Ya. Kemudian satu lagi diriwayatkan lain disebut lafaz ma syaa, apa yang dia kehendaki. Ma barang syaa dikehendaki. Dan riwayat Abu Daud disebutkan dengan lafaz isfa'u ilayya litu'jaru wal taqdillahu ala lisani nabiyyi ma syaa. Berilah syafaat kepadaku agar kamu mendapat pahala. Dan biarlah Allah SWT memutuskan melalui lidah Nabi SAW apa yang dia kehendaki. Ya, riwayat dia menjelaskan riwayat terdapat dalam kitab As-Sahihain, iaitu dalam kitab Bukhari, Imam Bukhari dan Muslim. Summa qala wallahu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Inna khairakum Alanya goreng kita buat maulud mana ni, insyaAllah. Kemudian sekarang kita ada 2 ekor kambing, pukul 10.30 kalian tahu. Ya, tapi tak lagi dia datang lah tahu. 10.30 akan datang tersembelih ni. Kita urus dia lah. Ya, karim. Ya Allah.